Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari menafikan beberapa ciapan di Twitter yang mendakwanya menerima bayaran bulanan sebanyak RM150,000 daripada sindiket judi haram untuk melaksanakan kerja-kerja berkaitan politik. Amiruddin menerusi satu ciapan di Twitter pada Isnin menafikan dakwaan yang dibuat oleh pemilik akaun @edisi_siasatmy. Pada Ahad, akaun Twitter terbabit memuat naik beberapa ciapan yang mendakwa ramai pihak berkuasa tempatan PBT, Ahli Politik Parti Keadilan Rakyat PKR dan DAP termasuk Amiruddin antara individu menerima bayaran bulanan daripada sindiket judi di negeri berkenaan. Pemilik akaun tersebut turut mendakwa PBT di Selangor menerima jumlah bayaran sekitar RM10,000 hingga RM20,000 setiap bulan mengikut jumlah premis di kawasan selian mereka, manakala Amiruddin pula menerima wang sebanyak RM150,000 sebulan untuk tujuan itu. Berhubung dakwaan mengaitkan saya menerima bayaran bulanan dari sindiket judi haram, saya menafikan dakwaan ini yang tidak mempunyai asas sama sekali.